Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 4. Pada hari ini kita akan sama-sama menyelesaikan soalan bagi tajuk Kenal Sudut. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 200 bahagian uji diri. Kita akan sama-sama menjawab soalan 1 dan 2. Soalan 1, label dan namakan sudut pada bentuk berikut. Okey, jadi kita tengok dulu soalan A ataupun bentuk A. Okey, bentuk ini mempunyai 4 sisi, jadi dia dipanggil segi 4. Okey, sebelum kita nak menjawab soalan label kan ni, kita kena tahu dulu bilangan sudut. Kalau kita tengok sini ada berapa bilangan? Ada 1, 2, 3, 4. Jadi kita labelkanlah. Okey. Jadi pertama sekali kita label. Okey. Okay, jadi label ini yang pertama. Ini yang kedua. Ini yang ketiga. Dan yang keempat. Ataupun 1, 2, 3 dan 4. Okey. Kemudian soalan juga kata namakan sudut bentuk berikut. Jadi dia sebenarnya sama, iaitu kesemuanya ialah sudut tegak. Okey, jadi kita boleh jawablah soalan A. Di soalan A kita dah label, jadi kita namakan. So ada 4, so kita namakan satu persatulah. Okey, satu. Oh, saya pakai warna lain sekejap. Satu sama dengan sudut tegak. Okey. Dua. Dua pun sama. So, kita salin baliklah. Dua sama dengan sudut tegak. Okey. Ketiga. Sama dengan sudut tegak. Dan empat sama dengan sudut tegak. Okey, kesemuanya sama jenis, iaitu sudut tegak. Okey, okay, kita dah menjawab soalan A. Okey, okay, kita tengok B pula. B ini ada berapa sisi? Dia ada 1, 2 dan 3. Bila 3 sisi, maksudnya dia ada 3 sudut. Jadi pertama sekali kita labelkan dulu, okey. Jadi ini yang pertama. Kemudian kedua dan ketiga. Bermaksud ada 3 sudut. Sekarang kita akan namakan setiap sudut tersebut, namakan sudut. So kita buat B. Ini B, Okey. So kita tulis 1 dululah. Jadi satu itu nama sudut dia ialah sudut yang kecil. Jadi dia dipanggil sudut satu sama dengan sudut tirus. Okey. Sudut tirus ni maksudnya sudut yang lebih kecil daripada 90 darjah atau sudut tegak. Okey. Okey, kita pergi pula soalan kedua. Label kedua. So kita tulis 2 bersamaan. Okey, ini ialah sudut cakar. Okey, sudut cakar ni lebih besar. Sudut tirus tadi lebih kecil. Okey, manakala yang ketiga dia sama macam sudut satu, iaitu sudut tirus. 3 bersamaan sudut tirus. Okey. Baiklah, ini dia jawapan untuk soalan B. Kita pergi pula soalan C. Okey, soalan C seperti B, iaitu 3 sisi dan dia ialah segitiga lah sama B. Jadi, bucu dia ataupun sudut dia ada 3 juga. Jadi, kita namakan dulu. Ini 1. Ok,
Okey, ini 2 dan 3. Okey. Okay, jadi kita namakan sekarang. So ini C eh. Okey. Sekarang kita namakan. Okey, nombor 1 bersamaan sudut tirus eh. Dia lebih kecil eh, kecil. Dia ni dia tajam tu. Okey, nombor 2. Okey, nombor 2 macam soalan A, iaitu sudut tegak. So sudut tegak. Okey. Manakala yang ketiga dia macam nombor 1 ni, iaitu sudut tirus. Okey, 3 sama dengan sudut tirus. Okey, saya anjak sikit, okey. Okey. Inilah dia jawapan untuk soalan 1 A, B dan C, iaitu nama-nama sudut, okey. Kat sini ada 3 jenis sudut, iaitu sudut tegak, sudut tirus dan sudut cakap. Baiklah, kita sambung dengan soalan seterusnya. Soalan kedua, dia nak isikan tempat kosong. Sudut apa lebih besar daripada sudut apa? Okey, so kita tengok sebelah. Kita tengok nombor huruf B ni, dia lebih nampak. Kita tengok nombor 2 ni lebih besar daripada 1 kan? Jadi nombor 2 ni nama dia, kita tengok sini, sudut cakar. Jadi apa ayat yang kita akan tulis? Kita akan tulis sudut cakar. Okey, so kita tulislah sudut cakar lebih besar daripada sudut tirus tadi eh. So inilah dia jawapan yang pertama lah sebenarnya. Dia ada 2 jawapan. So tak apa, cikgu tulis dua-dua jawapan lah. Nanti cikgu gariskan dulu, okey. So ini jawapan pertama. Sudut cakar lebih besar daripada sudut tirus. Okey, jawapan kedua, kita kena rujuk sudut sebelah eh. Okey, kita tengok sudut tirus dengan sudut tegak. Okey, sudut tegak juga lebih besar daripada sudut tirus. Okey, sebab dia lebih besar eh. Dia di 90 darjah. Nanti kita akan belajar, darjah 5 akan belajar mengukur sudut eh. So kita boleh tulis juga antara jawapan lain, sudut tegak lebih besar daripada sudut tirus. Okey, ini jawapan yang kedua yang kita boleh jawab. Okey, manakala satu lagi kita tengok cakar dengan tegak pula. Okey. Okey, mana cakar? Okey, cakar ni tegak ni. Apa kita boleh cakap antara nombor 2 dengan nombor 3 yang dekat A ni? Nombor 2B ni lebih besar daripada sudut tegak ni eh. So kita boleh tulis ayat yang ketiga, pilihan jawapan. Sudut cakar lebih besar daripada sudut tegak. Okey. Okay, sekarang kita nak gariskan pula. Okey, tegak lebih besar daripada sudut tirus. Manakala yang satu lagi, sudut cakar lebih besar daripada sudut tegak. Okey, ini adalah salah satu contoh, okey, jawapan. Dia kita kena satu je jawapan dia eh. So ada 3 jawapan, jadi awak boleh pilihlah mana satu yang awak faham. Sebenarnya 3-3 kena faham eh. So cikgu tunjukkanlah 3-3, okey. Baiklah. Itu dia tadi soalan yang kedua. Jadi dengan berakhirnya soalan 2 tadi, tamatlah sudah latihan kita pada hari ini, iaitu kenal sudut bagi muka surat 200. Jadi yang baik itu daripada Allah SWT, manakala yang tidak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri. Cikgu minta maaf. Jadi itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.